okay, 10,000 unit, and then work in progress dia hanya siap pada tahun 2020 ataupun 2019 tu adalah sebanyak 65% sajalah. Okay. Jadi kita kena total lah dia punya output dia. Okay. Sebab apa? Ini adalah total output. Okay. Walaupun yang ini dia kata dia siap 10,000 finish product 10,000 unit, and then yang ini dia work in progress, dia sedang buat. Okay. And then masa kita buat pengiraan tersebut, okay, Aku dah pada menghayal tahun ni baru masuk kerja 2020 ni. dia hanya dapat siap sebanyak 65% saja, okay, daripada 10,000 tersebut lah. Okay. Jadi mungkin dia buat production ni dalam bentuk lot-lot pada tahun tersebut. Jadi lot yang kedua tu dia hanya complete sebanyak 65% sajalah. Okay. Jadi bila kita nak kira output, total output, kita kena kira kedua-duanya lah. Okay. Jadi saya rasa, saya assume bahawa total production per year dia punya target is 20,000. Okay, maybe 20,000 dia punya production lah. Okay. And then pada tahun 2021 dia punya output dia adalah 11,200, and then 75% adalah okey, kali 7, okey, 3,900. Okey, dia punya output. Okey, sorry Okey, 5,500 dia punya okey, work in progress. Okey, faham. Sorry Maksudnya di sini work in progress ni adalah dia punya target adalah 5,500. Jadi dia hanya complete adalah 65% lah. Okey, jadi kalau kita tengok calculation kita tu, jadi kita akan dapat 65 kali dengan 550 bagi 100 lah dia punya amount ataupun quantity untuk 2020 lah. Okay. And then untuk 2021, 75% daripada 3,900. So kita akan totalkan kedua-dua bahagian ini untuk dijadikan sebagai output pada tahun 2020 dan juga 2021. Okay. 2022 ni jangan tengok lagi sebab dia ini untuk soalan yang seterusnya lah. Okey. Okey, untuk workers, okey, kita lihat okey di sini kita ada tidak diberi deflator. Okey. Kita punya number of working hours adalah sama pada kedua-dua tahun tersebut iaitu 240, and then average salary ringgit per hours adalah untuk 2020, the base period adalah RM6, and then the next year adalah RM7, and then number of worker adalah 120, okay, dan the next year tu adalah 122, dan bila kita buat calculation, sebabkan tidak diberi deflator, kita akan gunakan cost ataupun salary per hours pada tahun sebelumnya, iaitu pada base period ataupun base year punya data okay, untuk kiraan. Tetapi number of worker ni tetap kita gunakan ni sebab apa, yang variable dia adalah di cost ini okay, cost untuk gaji pekerja per hours jadi itu yang perlu kita gunakan. Untuk material okay, pun sama kita kena gunakan cost material per kg, price per kg pada tahun sebelum ni iaitu pada base period. And then capital dan juga ada expenses diberi dia punya deflator. So the current year kita kena dividekan dengan deflator. Okay. Macam ni pun sebenarnya dia divide tapi sebabkan deflator by default dia adalah 1. Okay. Divide 1 tak ada apalah. Okay. Jadi kita akan dapat value di sini bagi input adalah kalau kita bandingkan, okay, kita punya output di sini kita tengok the total output kita di sini lebih rendah, okay, compare to yang sebelumnya, okay. Dan
Di sini kita buat pengiraan di kita lihat bahawa dia punya itu adalah lebih rendah, okay, dia punya input dia compare to the current year punya output bila kita buat pengiraan. Okay. Jadi kalau kita lihat di sini, okay, dia punya productivity, total productivity index kita lihat output dibagikan dengan input, okay. So kita akan dapat value iaitu productivity index bagi 2020 or 2019 okay. 2009 dalam soalan tu, okay. Compare to the current year, okay, kita dapati bahawa tahun sebelumnya dia punya productivity index adalah lebih tinggi lah. Okay. Jadi dia punya difference dia kalau kita lihat di sini, okay, 1.99 tolak 1.8 dibagi dengan ini kali dengan 100 jadi 9.55%. Okay. Dan komen kita, the productivity is getting a lower in year 2020. Okay. Jadi kita anggap bahawa dia akan dia decrease lah sebanyak 9.55%. Okay. Okay, dia punya productivity index kita dia menurun lah. Okay. Walaupun mungkin kita lihat di sini pun kita punya input kita lebih tinggi compare to yang sebelumnya, tetapi productivity kita rendah. Okay. Dan tahun sebelumnya productivity kita adalah tinggi. Okey, soalan di sebelah ini pada tahun berikutnya, okey, dinyatakan bahawa produktiviti bagi company tersebut, okey, dia punya expected, okey, akan increase sebanyak 5% daripada current year. Okey. Jadi current year 5%. Jadi bila kita buat pengiraan, okey, bila kita buat pengiraan, so kita kalikan ini dengan 5%, 37 ni. So kita akan lihat di sini mana productivity mana 5% 1.05 kali dengan dia punya indeks okey, kita tak kalikan itu, kita ni sebab apa dia punya indeks increase productivity index dia akan increase sebanyak 5% daripada indeks current year okey. Jadi kita akan kali di sini, so dia punya productivity index bagi 2022 okey adalah sebanyak 1.89 lah. Itu dia punya expected lah. Okey, maksudnya kita jangka, kita target. So kita lihat di sini dinyatakan bahawa semua bahagian input adalah sama kecuali material. Jadi kita nak tahu berapakah total weight material yang perlu kita sediakan okey. Jadi kita akan ada pengiraan di sini okey yang menunjukkan bahawa okey, kita lihat kita punya output pada ni adalah tetap sama. Sebab apa kita akan gunakan the base year punya, base year adalah the previous year lah. Jadi dalam kes ini kalau 2022 kita punya target, jadi kita akan ambil dia punya tu adalah pada tahun 2021 dia punya output lah. Okey. Jadi dalam kes kita ni sebab apa dia output dia dijangka sama, okey. Cuma dia punya indeks dia bertambah. Jadi kita ambil dia punya output dia tetap sama. Tapi yang di sini kita lihat tetap sama. Tetapi yang ini kita akan gunakan cost price per year dia adalah inilah, bukan yang ini. Sebab apa? Ini adalah sebagai the base period ataupun base year bagi calculation kita untuk kita kira pada tahun 2022. Okay, jadi value untuk cost per unit per kg ini kita kena ambil pada base period, okay, ataupun base year. Jadi base year kita ni bukanlah 2020, okay, tapi 2021 lah. Sebab kita target ini adalah 2022. Okay. Okay, ada apa nak tanya setakat ini? Sebab bila kita compare 2020 dengan 2022, okay, jadi dia punya the base year dah menjadi
jatuh kepada 2020. 21 lah, bukan 20 lagi. Okay, jadi semua value kita kena ambil value yang ada pada base period. Okay, for example macam ni expenses ke capital ke, kita akan ambil pada base period lah, bukan lagi pada 2020 yang sebelum ini. Okay, kita ambil the latest base period lah. Okay, dan yang ini kita jadikan sebagai pemalas sebab apa, kita nak kirakan value kg. Kg kali dengan price per unit. Price per unit kita ataupun price per kg, kita kena ambil price per kg pada base year yang kita jadikan sebagai reference. Okay, jadi formula kita akan jadi macam ni lah. Okay, bila kita totalkan, campur. Jadi kita akan jadikan formula macam ni. So kita akan kira, so kita akan dapat kita punya berat atau material yang perlu kita sediakan adalah 5,464 kg ya. Jadi kalau kita lihat di sini, okey, dia punya berat okey 5,549 kg, okey, kurang daripada di sinilah, okey. Tapi kita punya productivity index kita adalah lebih tinggi ya. Okey. Okey. Ini saya akan sertakan di dalam e-learning nanti. Okay. Baiklah doktor. Solution ini ya. Okay, jadi bila dah stabil kita punya e-learning grouping, jadi saya akan letakkanlah di dalam e-learning ya. Okey, kita tengok contoh yang berikut ni, saya tak tahu adakah sama. Okey. Okey, Ekonomi on the sebuah way. firma okey, a firm in Tama Industry Services in average 20 air compressor per month using existing machine. Okey, apa yang berlaku di sini? Okey. Sebuah firma di Tama Industry membuat servis pemampat udara dengan purata sebanyak 70 unit setiap bulan dengan mesin yang sedia ada. Maknanya dia the current machine dia adalah. Okey, so dia boleh buat servis tersebut sebanyak 70 unit setiap bulan lah, per month okay. And then mereka menggunakan 10 galon bahan pelarut, okay. 2 orang pekerja yang bekerja 20 hari sebulan dengan 8 jam bekerja sehari. Pihak syarikat memutuskan untuk menggunakan mesin pencuci yang lebih besar. Okay, maksudnya dia plan untuk improve mereka punya productivity, mereka akan beli satu mesin baru yang lebih besar. Okay. Jadi kita akan buat comparison. Jadi pada bulan September 2011 mereka telah berjaya membuat servis 60 pemampat udara dalam masa 15 hari saja. Maksudnya mungkin sebelum bulan September, mungkin bulan Ogos, okey, mereka telah dapat siapkan 70 unit, tetapi dalam waktu sebulan lah, okey. Tetapi bila mereka beli mesin baru, okay, pada bulan September tu mereka telah berjaya membuat servis 60 pemampat udara dalam masa 15 hari saja. Okay. Mereka menggunakan 12 galon. Okay, ada sedikit pertambahan penggunaan bahan pelarut. Dengan 2 orang pekerja yang sama bekerja 6 jam sehari. Okay, sebelum ni 8 jam sehari ya. Okay. Disebabkan mesin baru ni, jadi dia punya performance lebih bagus, jadi lebih siap, mana per day tu lebih cepat lah. Okay, sebab masa target ada masa dia. Okey, anggapkan kos servis pemampat udara yang dibilkan kepada pelanggan adalah 1,500 per pemampat udara. Okay. Maksudnya itu adalah output kita, sebab apa, kita punya output kita mesti dalam dolar, dalam ringgit Malaysia. Jadi kita dah tahu bahawa kita boleh siapkan untuk menggunakan existing machine adalah 70 unit. Okay. Dan new machine kita boleh siapkan 60 unit. Okay. Dengan hanya untuk separuh bulan sahaja, 15 hari. And then kos bahan pelarut RM5 per galon dan kos boro adalah RM10 per jam. Jadi itu kita buat pengiraan dan kita lihat kita punya pengiraan di sini.
output untuk existing machine adalah 70 unit, new machine adalah 60 unit. Jadi kita jangan kira 15 hari ke apa itu bukan okey. Jadi kita buat andaian macam ni lah. Kalau 60 hari, okey, Oh, Akbar. dia boleh siap 60 unit boleh siap 15 hari, jadi performa dia sepatutnya lebih bagus lah. Okey. Boleh? Okey, jadi yang lama dia kena siap, dia dapat siap 70 unit. Oh, selalu 400 Okey. lah. Okey, jadi new machine, okey, dia dapat siapkan 60 unit dalam waktu 15 hari. Tak buat spek Okey. baru yang ada ni Tu transition. lah yang boleh hitam Okey, bilangan pekerja, masa, working hours dan working day per month adalah sama. Jadi kos dia adalah ini. Okey, yang ini pun Tak, sama. kau beli spek yang Okey. ada magnetik tu mah. Tapi cover ini depan ni. Cover depan pekerja tu hanya saya 6 jam saja. Okay, dia punya Tak, kau kos kena buat spek baru per lah. hours, okey, upah dia tetap sama Ya, 10. Tak, kau buat spek yang baru ada tapi And then kiranya benda ini tu adalah bagus lah. material. Kau tak payah Material nak bertambah sedikit. Okey. fixkan benda tu untuk Jadi sunglasses kita kau dapat je. Kau total boleh input pakai kita di biasa sini je. itu Kau ada 1860. And Aku then ada di kan? Aku ada sini dulu tapi kita spek aku tu punya dah total patah. Sedih input saya. kita adalah 3250. Okey. Jadi dia dapat buat penyematan daripada segi bilangan pekerja sinilah ni maksudnya bilangan Betul jam tu. per hours ni dia untung di sini okey, compare to yang ni dan yang ini pun nampak okey, di sini 20 hari dia bekerja tapi sini hanya 15 kena hari. try sendiri. Okay, yang ni ada statement tak 20 Ya, hari? duk Okey, tengok 20 macam hari ni tak per jalan tu. month Macam okey. ni. Okey, jadi bila kita kira kita Sebab dia macam dapati account tu. bahawa okey, dia punya You total productive index account bagi I have kes no idea. ini okey, didapati bahawa pada bulan September dia punya productive index dia adalah lebih tinggi iaitu 48.4 compared to the before base year punya ni base saya main game period kan. punya productivity index iaitu 32.3. Okey. Aspal bye. Jadi new machine have a higher Dah, dah boleh tahan. productivity. Jadi baguslah kita Tengok yang aku hantar tukar kau tu. kepada machine yang baru Dia kata sebab apa alpha kita dah boleh menjadi tingkatkan alpha. kita punya productivity. Kita dapat kurangkan kos, okey, bayar gaji pekerja, Lepas tu kena okey, sembah. banyak tu daripada 3,250 kita jimat, okey, kita hanya bayar ada air kalau kotak gunakan tu. mesin baru sebanyak Ada. 1,860 Ada dah aku tak Shopee kan. Shopping termasuk mall yang dengan Ramadan punya. material lah, okey. Ada Dia punya satu input carton. dia jadi banyak RM14. perbezaan. Nice beli. Tapi kalau dalam Kan, kes siap. gaji pekerja pun banyaklah 1,800 dengan 3,200 Scientific mangga. Kotak. Okey, mereka juga ingin tahu faktor Mana manakah yang nampak paling pun banyak benda ni jual menyumbang kedai. kepada perubahan prestasi mesin ini. Dan anda perlu meyakinkan pihak syarikat dengan memberi pengiraan Comel data yang betul sesuai. ni kotak ni. Okay, dalam kes ini, okay, apa yang perlu kamu buat adalah kamu kena kira productivity index bagi setiap elemen yang ada. Jadi kalau kita lihat di sini adalah labor dan juga material. Okey? Jadi labor dengan material ni kita kena kira lah dia punya Sedap ke beli productivity. sangkut kotak ni. Okay, kalau Ada kita lihat tu. di sini Aku tak pernah nampak kedai tu. Kat dari Shopee segi ada. labor, Siap. Beli Apple. okey, Ada yang cost My untuk Deal punya tu. labor kita Barakat. lihat di sini Barakat sebelum ni .os. productivity Ni aku adalah tengok My Deal bisa sedap 32.8. Syah. Okey. Kata kan Kemudian yang ini RM12 adalah lebih. 50 lah. Okey. Ada Ni ada 20 RM15. kotak. Ini productivity untuk workers lah. Okey, untuk Ya, kita kira aku output sending. kali dengan input lah. Tak aku jumpa kat So, dia akan increase 34%. depan ni. And then untuk material, okey, kita lihat okey, Tapi ni mango lah. kita akan decrease penggunaan material Mango sebanyak sangat. minus 2.29 lah. Okay. Okey. Jadi from the calculation above, the use or reduced productivity is only Ada kotak 25% compared to the labor productivity increase Buy by any 3 carton, free 1 34%. carton. Apa? Okay. Beli Ini ramai-ramai the lah. productivity of Yeah, labor is an satu important free factor in the conversion of the new machine. Okay, saya harap kamu faham Ada apa 20 yang kotak. cuba diceritakan soalan B ni. Dia bertanya berkenaan dengan faktor manakah yang Ini kotak menyumbang oren paling agak. tinggi Air dia bagi kecil-kecil je. productivity inilah sebab kita Yang tahu punya bahawa oren, new machine okey dia punya productivity Dia tahu orang yang paling adalah komen. lebih tinggi paling compared to the tidak sedap. existing machine. Dan dia nak tahulah yang mana Ada yang
menyumbang lah paling tinggi Jadi kalau kita lihat di sini maknanya yang menyumbang kepada peningkatan produktiviti bagi new machine tu adalah workers lah, bahagian productivity workers lah, iaitu banyak 34%. Compare to material Okey, ada apa-apa nak tanya? Kita ada soalan C pula. Okey. Pihak syarikat membuat sasaran peningkatan produktiviti sebanyak 15% pada bulan November 2011. Kedai. Berapakah jumlah pemampak udara yang perlu diservis? Anggapkan syarikat menggunakan mesin baru dengan lain-lain masukan adalah tetap sama dengan September. Okey, maksudnya produktiviti September tu kita kena kalikan sebanyak 115 lah sebab dia punya target Maksudnya Nanti aku dah pihak habis PM syarikat dah. membuat sasaran peningkatan produktiviti Apa, sebanyak cakap 15% pada bulan dia jauh lagi November, jalan kan? September, Oktober, November, dia target November. Okey, pihak syarikat akan dia punya produktiviti akan meningkat sebanyak 15%. Aku tak sure Di dia mana letak pada KM ni. anggapan dia Betul tak ada kat kan? bahawa mesin baru ni dia punya input Mana dia saya adalah bilang? tetap sama. Maksudnya pekerja dengan material itu adalah sama. Okey. Jadi dia nak tanya berapakah jumlah pemampak udara yang perlu diservis? Baru target kita tu capai banyak 15% tersebut. Okey. Jadi kalau kita lihat di sini productivity adalah kita akan kalikan dengan 115 lah. Yang untuk bulan September tu kita kali dengan 115 untuk dapatkan productivity bagi bulan November Okey. Jadi produktiviti bagi bulan September 48.14 kita dengan 115. Okey, ke mana kita kena kalikan 1.15 kita akan dapat 55.66. Okey, jadi produktiviti output sebab kita nak kira output sebab apa total kalau kita lihat di sini kita punya total adalah quantity ni dan price unit dah tetap 1500. Jadi kita kena kira dia punya output. Okey, mana formula dia adalah productivity sama dengan output membagikan input. Okey. Jadi output kita di sini kita kena olah kita punya ni. Jadi productivity 55.66 pada bulan November. Kita kalikan dengan input pada bulan September. Input pada bulan September adalah 1860. Sebab dia kata sama Jadi kita akan dapat 103,527.60 dan kita dividekan dengan cost per unit ataupun orang kata apa kos yang dikenakan lah untuk pembaikan itu 1,500 per unit. So kita akan dapat lihat daripada pengirat ini 103,527.6 divide to 1,500 kita akan dapat jawapan dia adalah ditolak-tolak ke? okey silap. Tolak 103,527.6 takkan saya minta dia je. divide 1,500. Okey, so kita akan dapat 69.0184. Jadi kita kena genapkan sebab ini adalah unit quantity. Jadi tak ada boleh ada titik peluan. Kena ingat kita belajar dalam engineering. Okey, kalau kamu kira kamu dapat contohnya 69.1. Jadi kita kena genapkanlah. Okey. Kita kena jadikan kita boleh pergi 69 ataupun 70 pun tak kisah sebenarnya bagi. Okey, kita kena kira lah. Saya rasa kalau kamu kira sekarang 69.0184 kamu kalau kita kali balik kita tak boleh kurangkan sepatutnya 69 unit ni. Kita kena naikkan okey. Jadikan 70. Sebab apa? 70 kali dengan 1,500 kita akan dapat 105 lebih kurang 103. Sebab apa kita tak boleh kurangkan dia punya indeks maksudnya output kita sekarang ni bahagi dengan 1860 ni 56.45. Okey, kalau kata saya ambil 69 kali dengan 1,500 bahagi dengan 1860 saya akan dapat 55.64.
Maknanya produktiviti kita tu macam kurang daripada yang kita target. Okey. Jadi kita tak boleh. Okey, macam mana kita nak ni sebab apa kita target 55.66 dia punya produktiviti. Jadi kalau saya ambil 99 unit ini, produktiviti dia adalah sebanyak 55.645 ataupun 55.65, kurang daripada 55.66. Patutnya tak boleh, kita kena ambil 70 unit lah target kita. Okey, barulah kita boleh capai kita punya productive index kita 55.66 ya, walaupun katakan 70 kali dengan 1500 bahagi dengan 1860, kita dapat 56.45, lebih sikitlah. Okey, baguslah. Jadi kita kena target, sebab apa kamu as a manager kena target benda yang lebih, tak bolehlah 69. Bila 69 kamu tak akan capai kamu punya productivity index yang kita target, iaitu sebanyak 15% daripada bulan Oktober, bulan September tersebut, iaitu 55.66. Okey, sebab apa kalau 69 unit kita akan dapat productivity index dia hanya 55.645 ataupun 55.65 indeks productivity. Okey. Jadi walau bagaimanapun itu adalah jawapan. Okay, jadi mungkin tak adalah penting sangat tapi bila kita buat pengiraan kita kena pastikanlah kita punya productivity itu dicapai. Okey, ada apa nak bertanya? Tak ada doktor. Jadi soalan boleh datang sebegini mungkin soalan ini masa dulu saja 2013 ni. Saya tak tahulah dia orang dah keluar lagi tak soalan macam ni ataupun dalam bentuk tadi Okey, ada apa nak tanya? Kita ada 3.30, saya akan stop sekarang ni. Baiklah, siap doktor ni. Okey, dalam minggu ni mungkin saya akan tengok balik e-learning lah. Kemaskan e-learning Okey, semua ada apa nak tanya? Tak ada. Tak ada? Doktor yang Excel doktor buat tu doktor share tak? Saya share dalam PDF lah kan nanti Okay. Thank you. Okey. Baiklah. Dua-dua nanti saya akan share kat PDF nanti dekat e-learning lah, saya letak kat e-learning. Baik, siap. Okey, ada apa nak tanya sebelum kita tamatkan kita punya kuliah kita hari ni? Saya harap semua okey. Boleh skor Terus terang saya Boleh doktor. last saya ajar 2013. Tiba-tiba dia rasa saya ajar ini Tak meyakinkan ayat dia. Dan ini pun sebenarnya bukan bidang saya lah, tapi sebagai seorang pensyarah saya pernah asal ngajar, kau jadi panggil saya tu nak recall balik, nak ni saya kena tak, ambil apa masa dia? sikit lah. Okay, Betul kan? macam subjek final Nothing nak buat Dah phone. ambil dah final ke? Ya. Siapa tadi tu? Ya. Ya. Macam Apa? macam